maklum bahawa mengambil wuduk adalah merupakan satu kewajipan apabila seseorang hendak menunaikan solat sebagai salah satu daripada syarat sah solat. Kalau solat tanpa ada wuduk, maka solat kita tak sah lah. Tapi tahukah anda, berwuduk bukan sahaja sebagai untuk melengkapkan syarat sah solat, tapi berwuduk juga adalah amalan yang boleh menghapuskan dosa-dosa kita. Ya betul, bila kita berwuduk, maka dosa-dosa kita akan mengalir keluar bersama-sama air lebihan wuduk daripada anggota kita itu. Rasulullah SAW pernah bersabda dalam satu hadis riwayat An-Nasa'i daripada Amr bin Abbas.